PDPR Unit 9.1 adalah perbincangan soalan pengukuhan dari PDPR Unit ke-9 yang lepas. Jadi, kita masih lagi uh, di bawah uh, perekaan reka bentuk teknologi iaitu seni logam halus dan reka bentuk industri seperti mana yang sudah anda pelajari dalam unit PDPR yang ke-9. Mari kita lihat soalan. Soalan pengukuhan seni reka logam halus. Soalan yang pertama, gambar menunjukkan lukisan cadangan untuk reka bentuk cincin. Jelaskan fungsi lukisan tersebut dalam proses rekaan. Okay, untuk menjawab soalan ini, para pelajar perlu merujuk kembali tajuk di awal-awal pembelajaran kita di bawah tajuk lukisan, fungsi lukisan. Okay, di sana sudah ada jawapannya. Nah, nanti kita akan bincangkan sekejap lagi. Jadi, Gambar ini menunjukkan pelbagai reka bentuk cadangan cincin. Pelbagai bentuk rekaan cadangan cincin. Ada yang permatanya tunggal, ada yang permatanya banyak dan mewah. Dan pelbagai bentuk, ada yang besar, ada yang kecil, ada yang nipis, ada yang halus, kasar. Ini adalah lukisan... Cadangan reka bentuk cincin. Jadi soalannya, jelaskan fungsi lukisan tersebut. Fungsi lukisan. Okay, soalan yang kedua, huraikan aspek estetik atau keindahan yang diterapkan oleh pereka melalui lukisan cadangan tersebut. Seperti biasa, jawapannya ada pada gambar kalau tengok dalam gambar semua jawapannya nanti diambil daripada gambar ini dan pelajar hanya perlu tulis balik. Baik, mari kita lihat soalan yang pertama dulu. Kita bincang soalan yang pertama dahulu. Fungsi lukisan. Kalau merujuk pada tajuk lukisan, antara fungsi lukisan atau salah satu fungsi lukisan ialah sebagai lakaran awal. Ingat lagi? Sebagai lakaran awal sebelum menghasilkan bentuk-bentuk seni yang lain. Kalau di dalam konteks ini, sebagai lakaran awal sebelum. Jadi, fungsi lukisan cadangan ini adalah sebagai lakaran awal sebelum menghasilkan produk sebenar. Jadi, produk sebenarnya cincin. Sebelum menjadi cincin itu, mereka perlu melukis dahulu bentuk-bentuk cadangannya dan itu akan menjadi panduan kepada tukang atau panduan kepada mereka itu sendiri untuk menghasilkan produk sebenar nanti. Jadi fungsinya di sini adalah sebagai lakaran awal. Seterusnya kita tengok fungsi yang kedua. Nah, turut Lukisan-lukisan ini banyak cadangannya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cadangan. Jadi apa fungsinya kepada pelanggan pula. Jadi lukisan ini turut berfungsi untuk mempertontonkan konsep rekaan kepada pelanggan. Mungkin pelanggan boleh memilih mana satu rekaan yang dikehendakinya. Dan mereka akan merealisasikan pilihan tersebut. Jadi itu fungsi lukisan. Jelas. Seterusnya kita tengok kita bincang yang soalan yang kedua. Soalan mahu pelajar-pelajar menghuraikan aspek estetik atau keindahan yang diterapkan oleh mereka melalui lukisan cadangan tersebut. Di mana indahnya? Apa keindahan yang cuba di, dipertontonkan di sini? Jadi, ada 13 cadangan. Bila 13 bermaksud ada pelbagai. Pelbagai cadangan. Jadi, indahnya pada pelbagai cadangan itulah. Pelbagai rekaan yang yang cuba dipaparkan. Mungkin kalau cadangan yang pertama itu kurang diminati, jadi pelanggan boleh memilih rekaan yang lain. Ketiga, keempat, ketujuh, kelapan. Daripada tiga belas itu mungkin ada satu atau dua atau tiga yang yang berkenan di hati. Jadi aspek keindahannya ialah pelbagai, pelbagai bentuk yang dicadangkan itu. Pelbagai bentuk. Mari kita lihat cadangan jawapannya. Cadangan jawapan. Aspek keindahan yang diterapkan ialah pada kepelbagaian bentuk cincin. dicadangkan oleh pereka. Dan yang kedua. Ini soalan mahu huraikan. Jadi kita kena lebih. Kena buat huraian lah sikit Ada huraian pertama tadi Sekarang kita tengok huraian yang kedua Seterusnya pelbagai susun atur permata Ini juga ada dalam gambar ni Soal jawapannya ada dalam gambar ha, boleh, boleh nampak di sana Pelbagai susunan permata yang dicadangkan oleh mereka Ada permata tunggal Ada permata bertiga ada yang mewah, ada yang disusun secara uh, apa kita panggil uh, keliling, uh, bulatan dalam bentuk bulatan. Ada yang permatanya lebat, ada yang bujur, ada yang bulat. Itu pelbagai susun atur permata. Itu juga aspek keindahan yang diterapkan oleh pelukis. Indahnya di mana? Pada susun atau permata, pada bentuk cincin tadi. Yang ketiga Dan terakhir sekali Juga pada gambar Pelajar boleh tengok dalam gambar Cincin tu ada pelbagai Apa lagi? Pelbagai motif Cadangan Akhir sekali cadangan pelbagai motif Ukiran bunga pada badan cincin Menjadikan perekaan Ini lebih menarik lagi Jadi Ada motif-motif Daun bunga yang diukir pada badan cincin itu itu juga adalah merupakan aspek keindahan pada rekaan tersebut Last. Terus. kita teruskan lagi dengan latihan pengukuhan untuk reka bentuk industri pula okay, dalam reka bentuk industri ini Berdasarkan sebuah gambar ini, gambar ini adalah poster untuk rekaan penyedut hampa gas terkini. Ini gambar untuk poster penyedut hampa gas ni vacuum cleaner lah, vacuum cleaner. Berdasarkan gambar ini, E terangkan ciri ergonomik dalam rekaan tersebut. Ciri ergonomik. Jadi cikgu yakin para pelajar sudah pun uh, meng, mencari maksud ergonomik ini uh, dalam Google dan sudah pun dapat menjawab dengan betul. Uh, uh, jadi perbincangan kali ini untuk uh, kita tengok cadangan jawapan saja uh, berdasarkan Alan yang sudah dihantar sebelum ini kepada pelajar melalui Google Form dan responnya juga sudah Cikgu terima. Jadi kita bincang kembali di sini untuk lebih kukuh lagi pengetahuan pelajar. Okay, maksud maksud ergonomik Ramai yang sudah menghantar apa yang betul, tetapi kita perlu juga bincang. Ini adalah proses biasalah setelah diberi soalan, pelajar menjawab dan kita akan bincang sama-sama. Jadi ciri ergonomik. Ergonomik itu sendiri bermaksud serasi, selesa, selamat dan berkesan ah, ha, untuk digunakan. Jadi, jadi ciri ergonomik ialah rekaan tersebut serasi, selesa, selamat dan berkesan untuk digunakan oleh pelanggan. Dan ciri ini juga disebut sebagai mesra pengguna. Mesra pengguna. Inspirasi okay, itu macam mana? Ah, maknanya bila digunakan produk ini tidak menyusahkan pelanggan. Dia senang digunakan, ah, ringan, mudah dibawa ah, dan selamat. Ah, selamat. Dan ah, juga disebut sebagai mesra pengguna tadi. Mesra pengguna itu sebagai rangkuman daripada semua yang kita sebut tadi. Jadi kita letak di bawah mesra pengguna. Produk yang mesra pengguna. Itu maksud ergonomik. B. Jelaskan kelebihan menggunakan penyedut hampa gas berbanding penyapu biasa. Ini... Uh, pelajar boleh fikirkan sendiri. Kita tengok penyedut hampa gas ini bentuknya begitu futuristic. Uh, selalunya penyedut hampa gas ni dia ada badan yang agak gemuk. Yang ini uh, bentuknya uh, slim. Uh, berdasarkan poster tadi, poster tu ada tulis pada poster tersebut slim and fashionable cleaner. Maksudnya kurus dan bergaya. Penyapu yang kurus dan bergaya. Jadi, mari kita bandingkan penyapu yang pegas ini dengan penyapu biasa. Penyebut, nah penyebut pula dah. Penyedut. Penyedut hampa gas lebih berkesan melakukan kerja pembersihan ruang lantai berbanding penyapu biasa. Jadi poinnya di sini lebih berkesan. Rekan ini mampu menyedut habuk-habuk halus yang tidak dapat dihilangkan oleh penyapu. Kelebihan ini menepati konsep reka bentuk teknologi iaitu untuk memudahkan urusan kerja manusia. Jadi, kita sudah pun menjawab membincangkan jawapan daripada dua bidang tadi. Yang pertama, reka bentuk logam halus dan yang kedua reka bentuk industri. Saya harapkan unit pembelajaran kali ini memberi penambahan ilmu kepada para pelajar semua. Semoga semua pelajar-pelajar cikgu faham apa yang kita bincangkan hari ini dan kita sudahi. Jelis kita hari ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.